You tak nampak muka. Tapi awak nampaklah saya. Okey, kita mulakan kelas dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. Okey, jadi insyaAllah hari ini kita masuk bab empat. Okey, bab empat iaitu lukisan berskala. Lukisan berskala. Jangan risau, tajuk ni senang. Tajuk yang kena skor lah. Lukisan berskala. Dia macam suatu ni kan, okey, lukisan berskala ni dia macam kita ada objek sebenar, lepas tu dengan kita lukis benda yang the real thing dengan lukisan, benda yang sebenar tu dengan lukisan. Contohnya peta dunia lah. Contoh peta dunia. Peta Malaysia. Okey, peta Malaysia ni macam ni bentuk dia. Macam ni lah lebih kurang kan. Ada macam ni, lepas tu Pinang Langkawi kat sini, sini Semenanjung kan. Ni peta Malaysia. So kalau ikutkan yang kita tinggal tu, kita tinggal dekat mana? Dekat sini, dalam Malaysia tu. Maksudnya kita tu kecil je. Apa ni, Malaysia tu sangatlah besar kan. Malaysia tu sangatlah besar. Tapi bila kita lukis dia, kita muat atas satu kertas kecil je. Kan? Tu adalah lukisan. Benda yang besar, peta Malaysia. Benda tu besar. Kita tak tahu satu Malaysia ni berapa kilo lah jauh dia. Perlis ke Johor berapa kilo. Kan? Jauh, sangat jauh. Jadi kalau kita lukis dalam peta, berapa cm je kita ambil? 2 cm, 3 cm ke? Macam itulah lebih kurang. Jadi dia ada skala dia. Dia ada skala dia. Contohlah kita nak lukis peta Malaysia ni, okey, untuk 1000 km, mungkin kita ambil 1 milimeter. Macam tu. Faham? Okay. Contohnya, okay, telefon. Contoh telefon. Okay, telefon, ukuran telefon. Saya ukur telefon saya lah sekejap. Ukuran sebenar kalau telefon 0 dalam cm, 16 cm. Kalau ukuran sebenar, ni ukuran sebenar, jap saya lukiskan. Lukisan sebenar telefon. So anggaplah so telefon macam ni kan. Okay, ukuran sebenar yang saya punya ni, panjang dia tu sini 16 cm. Okay, lebar dia akan jadi berapa ni jap. 7.8. 7.5 cm. 7.5 cm.
16 cm 7.5 cm. Ini yang sebenar kan? Okey. Tapi bila saya nak lukiskan telefon saya di atas kertas. Kalau saya lukis betul-betul, saya lukis betul-betul telefon tu 16 cm, 7.5 cm. Tak akan habis satu paper, kan? Tak akan habis satu paper A4 ke besar sangat. Tak muat dah kalau nak lukis dua kan. Nak lukis dua telefon tak muat dah sebab besar benda tu. Hanya perlu atas satu kertas A4 untuk satu telefon. Jadi kita nak buat lukisan berskala, kita maybe kita kecilkan dia lah. Kita kecilkan dia. Jadi asalnya 16 cm kan. So kita lukiskan dengan skala yang baru. Maybe sini 4 cm, sini jadi 3. Satu point 9 je ke 2 lah. Okey, 2. 2 cm contoh. 2 cm. Contoh yang ni, okey, yang ni kita ambil 8 lah. 8 cm. Asalnya telefon yang ni. Ni adalah ukuran yang sebenar. Ini adalah ukuran sebenar telefon saya. Dan yang ni adalah lukisan berskala. Ni adalah lukisan berskala. Daripada yang besar tu, ukuran sebenar kita kecilkan dia kepada 4 cm. 16 panjang dia tukar kepada 4 cm. Lebar dia daripada 8 tukar ke 2. Macam itulah maksud lukisan berskala tu kan. Jadi lukisan berskala ni dia tidak mengubah bentuk. Dia tidak mengubah bentuk dan sudut ke. Dia tak ubahlah. Dia tak ubah bentuk dia. Cuma saiznya maybe mengecil atau membesar. Macam tu. Lukisan berskala tu. Okay, sama ada lebih kecil atau lebih besar. Okey, jadi kalau dekat soalan yang kat sini, awak boleh je lah tahu kan. Cuba awak bulatkan. Rajah ni objek. Yang ni adalah objek. P, Q, R, S, T, P. Ini adalah objek. Jadi manakah rajah yang berskala bagi objek? Lukisan berskala. Okey, macam ni. Saya balik kepada contoh ya. Contoh yang ni. Ukuran sebenar dengan lukisan berskala. Saya kata tadi bentuk dia tidak akan berubah kan? Bentuk dia tak akan berubah. Kalau dia bentuk segi empat, maka dia bentuk segi empat lah juga. Jadi yang dia berubah mungkin sama ada lebih besar atau lebih kecil. Okey, jadi kalau kita nak tahu saiz dia tu, dia mesti seragam lah. Dia mesti seragam. Adakah dia tu semakin besar? Contoh kalau saya tengok yang ni. Ni ukuran sebenar 16 kan? Dia turun kepada 4. Saya lukis 4 cm je. Daripada yang asal 16, saya lukis 4. Macam mana dia bertukar tu? 16 kepada 4. Macam mana 16 nak pergi ke 4? Lepas tu daripada lebar 8 nak pergi ke 2. Dia buat apa? Okey, dia bahagi 2 kan, bahagi 4. Sorry, bahagi 4. 16 bagi 4 dapat 4. 8 bagi 4 dapat 2. Kat sini jadi macam nilah. Faham? Sebab tu okey, dia macam ni. Bila kita ada 16 cm bersamaan 4 cm ukuran sebenar sama dengan lukisan berskala ni. 16 cm ukuran sebenar. 4 cm lukisan berskala. Kan? Okey. So kalau 8 cm. 8 cm jadi apa? Dia akan jadi, okey, kita pernah kan saya ajar kalau kita dapat bentuk macam ni kita buat apa? Kita susun dulu cm sama cm. Ini pun okey, ini pun cm. Maksudnya sini ukuran sebenar, sini lukisan berskala.
dia mesti samalah unit dia. Yang ni. Ha. Group dia kan, ni group dia. Ha, okay. Kita nak tahu kat sini kan. Okay, jadi bila kita nak tahu kat sini, kita akan buat yang silang ni darab, yang atas ni bahagi. Ha, pernah tak cikgu sekolah ajar macam ni? Yang macam ni darab, yang ke atas ni bahagi. So bila dapat macam ni, kita buat je lah. 8 darab 4 bahagi 16. Awak nak bahagi dulu pun boleh. 8 bahagi 16 darab 4. Ah, pun boleh. Mana-manalah. Ah, okay, bila kira yang ni, awak akan dapat nilai 2 cm. Maksudnya, lebar dia 2 cm. Ah, lebar dia 2 cm. Boleh ke ni? Okay, contoh lagi. Contoh dulu. Contoh bentuk segitiga lah. Okay, bentuk segitiga. Enam. Enam. Lapan. Enam cm. Enam cm. Lapan cm. Okay. Lebih besar lagi lah. Okey, saya ambil sini 12 cm. 12 cm. Sini 8. 16 cm. Ah, okey, lagi saya buat bentuk lagi. Tujuh cm, tujuh cm, sembilan cm. Macam ni. Okay, so kalau kat sini, kita nak tahu adakah yang dua ni lukisan berskala kepada yang ini kan? Ini adalah objek. Ini adalah objek. Objek. 8 cm. Kiranya apa ni, segitiga sama kaki. Dan ni sini sama kaki. 6 cm, 6 cm, 8 cm. Okey, jadi bila kita nak tahu lukisan berskala ni, kita tahu dia sama ada membesar ataupun mengecil. Jadi kalau dia nak membesar tu, dia kena samalah. Dia mesti sama. Kalau nak besar, dia kena sama. Sama, semua sisi tu sama. Ha, macam yang ni, okey. Macam mana 6 jadi 12? Awak tahu dia darab 2 kan? Darab dengan 2. Ha, ni 6 darab dengan 2. Okey, sebelah sini 6 cm pergi ke 12 cm. Macam mana? Ha, sama juga, 6 dia darab dengan 2. Okey, yang ni bawah ni, sini 8 cm kepada 16 cm. Dia buat apa? 8 darab 2. So semua ni, semua darab 2 kan? 6 darab 2, 6 darab 2, 8 darab 2. Semua darab 2. Jadi dia ada lukisan berskala. Semua darab 2. Maka dia lukisan berskala. Okey, yang ni adalah betul. Lukisan berskala. Kalau kita tengok yang ni. Ha, 7 cm. Kalau kita tengok beza ni, dia apa? Dia tambah 1 kan? Beza dia 6 tambah 1, 6 tambah 1. So sini 8 pun tambah 1 dapat 9. Tak kisahlah dia darab ke tambah ke.
Tapi perubahan dia sama. Perubahan dia sama. Maka, ya, dia adalah lukisan berskala. Dia kena sama. Dia tak, yang bukan lukisan berskalanya, contohnya macam ni. Okey, sini maybe 6. Sini 6 lagi. Lepas tu sini turun 4 ke. Jadi yang ni bukan lukisan berskala. Bukan lukisan berskala. Bukan. Kalau dia objek tu semakin mengecil. Katakanlah 3. 3. 4. 3, 3, 4. Macam mana daripada objek 6, dia pergi ke 3? Macam mana 6 ni pergi ke 3? 8 pergi ke 4. Dia mesti dia buat bahagi 2 kan? 6 bahagi 2 dapat 3. 6 bahagi 2 dapat 3. 8 bahagi 2 dapat 4. So, semua bahagi 2. Semua bahagi 2. Maka yes, dia adalah lukisan berskala. Okey. Lukisan berskala ni dia berubah secara darab atau bahagilah. Darab atau bahagi. Kalau macam ni kan. Kalau kita tengok kat sini pun sama. Dia guna. Kalau kita tengok 6 cm, dia jadi 7 cm kan. Daripada 6 cm, dia jadi 7 cm. Objek kepada lukisan berskala. 6 cm kepada 7 cm. Okey, kalau dia 8 cm. So, berapa kat sini? So, kita check lah. Yang silang ni kena darab. Yang atas ni bahagi. Jadi, kita buat 8 darab 7 bahagi 6. 8 darab 7, 56. 56. 56. 56 bagi 6. Betul ke 9? Kalau tak betul, maka dia bukanlah. Tak boleh kan? 56 bagi 6 mana ada? 9.3. 9.3. So, dia bukan berskala lah. Bukan berskala. Bukan berskala. Kita nampak dia berubah secara sama kan? Tambah satu, tambah satu, tambah satu. Tapi dia, kalau ikut yang skala, lukisan berskala, dia kena 9.3. Dia tak boleh 9. Sebab lukisan ni dia berubah secara mendarat atau bahagi. Membesar tu atau mengecil tu, dia darat atau bahagi je. Okey, boleh. Boleh, Afiq, Nuaira. Okey. Okay, cuba tengok kat sini kan. Bulatkan rajah yang merupakan lukisan berskala. Ni objek. So, pastikan setiap sisi tu awak nak tengok objek mana semua ni. Pastikan dia berubah. Sisi dia semua sama. Contoh yang ni lah. Okey, saya check sini. Saya cek yang ini adakah dia lukisan berskala objek. Okey, kita cek. Daripada PQ2, dia jadi 1. Okey. 2 jadi 1. 2 jadi 1. Okey, 2, 1, 2, 1. Lepas tu sini, kalau kat sini dia nampak 1, 2. 2 petak kan? 1, 2. 2 petak. Okey, sini dia ambil 1 je. So, semua 2 pergi jadi 1. Okey, yang ni 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Kalau kat sini dia berubah macam mana? Dia berubah bahagi berapa? Daripada 2 jadi 1. Daripada 2 jadi 1. Daripada 2 jadi 1. Yang ni daripada 4 jadi 2. 4 jadi 2. Dia buat apa? Dia bahagi 2. Kan? Dia bahagi 2. Daripada 2 pergi ke 1. Daripada 4 pergi ke 2. Jadi dia berubah secara bahagi 2 lah ni.
Ia bahagi dua. Kita tengok kat sini tak apa dah. Dua, satu kan. Maksudnya dia berubah dua lah. Maksudnya bahagi dua. Beza dia. Awak dah belajar nisbah maksud tingkatan satu. So yang ni yes. Dia adalah lukisan berskala. Okay, cuba semak yang ni. Yang ni, yang ni dan yang ni. Semak yang mana lukisan berskala awak bulatkan. Okey, saya tengok yang ni. Adakah dia lukisan berskala atau bukan? Bukan. Okey. So, saya tengok daripada atas sini. Sini dua. Dua unit. Dua petak. Okey, kat sini empat. So, maksudnya daripada dua nak jadi empat, dia darab dua lah kan. Dia darab dua. Okey, so kalau dua kat sini, dia jadi C. Tengok, dia jadi tiga. Kenapa tiga? Alah. So maksudnya dia bukan lukisan berskala. Sebab tadi dia kat sini dia empat kan. Dua darab dua empat, sini tiga. Pelik lah. Patutnya sini dua dua. Dua dua. So kenalah empat tiga. Awak okey, awak tulis petak ni tak apa. Tulis kat sini. Dua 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 empat empat. Kat sini kan dua satu, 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 dua, dua. Nampak dia berubah macam tu. Kalau yang ni, empat, tiga. Oh, out dah. Bukan dah ni. Bukan. Kalau yang atas ni. Okay, dua. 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 Dua, dua mestilah kena dua juga. Kenapa tiba-tiba jadi satu? Kan? Okey. So yang ni bukan juga. Macam mana Nuaira, boleh faham? Boleh Farhana? Okey, kalau yang ni, sini dua kan, asalnya kat sini dua. Sini dia jadi empat. Okey, empat. Sini dua, dia jadi satu, dua, tiga, empat. Okey, empat juga. Sini dua,
So dia jadi empat lah kan. Satu, dua, tiga, empat. Empat. Okey, betul lagi setakat ni. Sini empat. So kalau empat, jadi lapan lah kan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, betul lagi setakat ni. Okey, sini empat, so kena lapan juga. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey. So yang ni adalah lukisan berskala. Okey, awak semak lagi dua. Lepas tu, nanti hantar jawapan, okey? Okey, yang ni. Siapa yang dah siap A boleh teruskan B. Lukis je. Lukis objek ni sama saiz dengan objek. So bila dia kata sama saiz, pastikan awak lukis tu sama sebiji lah. Macam yang ni, okey. Sini kita ada empat petak kan. Satu, dua, tiga, empat. Okey, ada empat petak. So empat, sini ada dua. Sini ada satu, dua, dua. Sini ada satu, dua. Okey, dua. Sini ada satu, dua. Okey, dua. Okey, so lukis tu nanti, tak kisah nak letak kat bawah ke, kat atas ke. Tapi pastikan sama saiz dengan objek lah. Sama saiz. Okey, lebih kecil lah. Macam mana nak buat? Macam mana nak buat lebih kecil? Daripada empat, dua, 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 dua ni. Tukar. Biar jadi lebih kecil. Dan ni lagi besar. Daripada empat, ubahlah jadi enam ke lapan ke. Macam tu. Okey. So sama juga dengan nombor dua. Okey, boleh buat dulu. Lepas tu hantar muka surat 46 ni.
Boleh buat Mayra, Farhana. Syifa, boleh. Tajuk ni kan, awak akan belajar balik pasal nisbah tingkatan satu. Nisbah tingkatan satu.
Okay, boleh buat kan? Eh? Saya sambung. Okey, saya sambung. Ada apa-apa nak tanya pasal soalan tadi? Tak ada, okey. Tak ada, okey. So, saya sambung. Macam mana nak kira skala? Tadi dah bagi tahu dah. Skala tu bila kita nak lukis kan? Ni untuk kita nak tahu skala untuk macam-macam soalan lah. Sama ada nak lukis ke, sama ada nak nak buat pengiraan ayat ke, kan? Perlu tahulah skala ni macam mana. Okey, skala ni kita boleh tulis dalam bentuk nisbah. Boleh tulis dalam bentuk nisbah. Lepas tu nisbah ni juga, kalau awak belajar masa form 1, nisbah boleh ditulis juga dalam pecahan, kan? Skala, dia boleh ditulis dalam nisbah atau pecahan. Okey. Macam tadi, kita ambil satu contoh. Okey, sekejap. Okay, kita ambil contoh kat sini. Pasi M, 3 cm. Okay, ini adalah objek. Ini adalah lukisan berskala. Kat kanan lukisan berskala. Okay, jadi saya lukis. Okey, yang ni kira lukisan berskala lah kan. Daripada 4 darab 2 jadi 8. 4 darab 2 jadi 8. 3 darab 2 jadi 6. So, dia sama. Semua sisi tu sama dengan cara darab. Kiranya, okey. Dia, lukisan berskala dia. Kita nak tulis skala tu kan. Nak tulis skala. Skala boleh ditulis dalam nisbah atau pecahan. Okey, so awak nak tahu. Contohlah awak nak lukis lukisan berskala. Nak lukis lukisan berskala kan? Okey, awak pun buat. Lukisan berskala nisbah objek. So, lukisan berskala awak ambil satu je sisi. Ambil salah satu sisi, katakanlah awak ambil 8. So, objek dia ialah 4 kan? Kalau sini berskala 8, objek dia 4. Okey. So, awak belajar nisbah dulu. Macam mana kita nak permudahkan nisbah? Macam mana kita nak permudahkan nisbah? Apa kita buat? Kita bahagi kan? 8 bahagi 4, 4 pun bahagi 4. Ada tak buat macam ni? 8 bahagi 4, 4 bahagi 4. Ataupun boleh juga awak buat kurungan macam ni. Okey, semua ni bahagi 4. Macam ni pun boleh. So, 8 bahagi 4 dapat 2. Empat bahagi 4 dapat 1. Okey, jadi lukisan dia, skala dia ialah lukisan berskala, nisbah lukisan berskala kepada objek. Nisbah lukisan berskala kepada objek ialah 2, 1. Maksudnya dekat sini, sini objek 1. Lukisan berskala 2. Jadi yang kita akan lukis ialah lebih besar. Lebih besar. Yang kita akan lukis ialah lebih besar. Sebab 2 tu lagi besar daripada 1. Macam ni. Okey. 8 nisbah 2 nisbah 1. Maksudnya lukisan berskala tu lebih besar daripada objek, lebih besar dengan skala 2.
Okey. Tadi saya kata boleh ditulis dalam nisbah kan? Inilah. Boleh ditulis dalam nisbah. Satu lagi pecahan. Kalau kita nak tahu skala untuk lukisan berskala kan? Untuk lukisan berskala. So, kita kena ambil lukisan berskala tu bahagi dengan objek lah. Bahagi je lah. Ambil je mana-mana sisi. 8. Okey, bahagi dengan 4. So, dapat 2. Maksudnya yang kita nak lukis. Maksudnya yang kita nak lukis ni. Dia akan jadi 2. Lebih besar. 2. Asalnya 1. So, sini 2. Lebih besar. Skala dia positif 2 kan. Maksudnya dia membesarlah tu 2. Okey. Kalau awak dapat. Contohlah. Okey, contoh. Ish. Okay, contoh objek yang semakin kecil lah kan, image yang semakin mengecil. Saya ambil yang mengecil. Daripada 4 bagi 4, okey, 1 cm, 1 cm kepada 3/4 cm. 0.75. 0.75. Okey. Yang ni simple sangat. Okey, tukar je. Ambil 2 lah. 4 bagi 2, 2. 4 bagi 2, 2. 3 bagi 2, 3 per 2. Okey. Okey, ni adalah objek dan yang kanan ni adalah lukisan berskala. Jadi, bila kita nak tahu nisbah, bila kita nak tahu skala dalam bentuk nisbah, lukisan berskala. Kita nak tahu skala dalam bentuk nisbah kan? Okey, kita ambil lukisan berskala 2, nisbah 4. Berskala, nisbah objek. Okey, so berskala, bila ada nisbah, kita permudahkan dia supaya salah satu tu dapat nilai 1. Supaya salah satu dapat nilai 1. Okey. Macam ni, 2 dengan 4. So, kita kecilkan dia boleh bahagi dengan 2. Macam pecahan lah. Macam pecahan. Kalau kita nak kecilkan dia, kita buat macam mana? Atas dengan bawah tu kan? Kita nak kecilkan dia. Okey, 2 boleh bahagi dengan 2 dapat 1. 4 boleh bahagi 2 dapat 2. Dapat macam ni. 1 nisbah 2. 1 nisbah 2. So awak nampak tak? Berskala 1, objek 2. Berskala 1, objek dia 2. Jadi maksudnya berskala tu lebih kecil daripada objek. Berskala tu lebih kecil daripada objek. Boleh? Berskala tu lebih kecil daripada objek. Okey, ataupun kita boleh tetapkan dia, kita boleh tetapkan objek ni terus. Kita bagi nampak dia 1 pun tak apa. Kita buat berskala, okay, berskala objek 2 nisbah 4 kan. Okay, kita buat bahagi 4. Kita buat bahagi 4. Dekat sini bahagi 4. So, bila bahagi 4, 2 bagi 4 dapat 1 per 2. 4 bagi 4 dapat 1. Okey, nampakkan dekat sini. Objek dapat 1. Berskala dapat 1 per 2. Berskala dapat 1 per 2. Maksudnya berskala ni kecil daripada objek. Berskala ni kecil daripada objek. Dia kecil sebanyak 1 per 2 skala dia. Bahagi 2 lah. Bahagi 2. Betul lah kan? 4 bagi 2. 4 bagi 2. Betul lah 2. Bahagi 2. Kalau dalam pecahan, okay, kalau dalam pecahan kita nak kira dia,
Kita ambil je berskala bahagi objek lah. Nak tahu skala untuk lukisan berskala kan? Skala untuk lukisan berskala bahagi dengan objek. So, maksudnya 2 bahagi 4. So, 2 bahagi 4 macam pecahan, macam nisbah. Kita bahagi 2, kita nak kecilkan dia. Yang ni pun sama. 2 bahagi 2. 4 bahagi 2 pecahan kan? So, kita akan dapat 1 per 2. Ha, nampak? Skala dia untuk lukisan berskala tu lebih kecil. Sebanyak 1 per 2. Sebanyak 1 per 2. Maksudnya dia bahagi 2 lah. Semakin kecil. Okey, boleh. Boleh faham. Kalau dia besar daripada 1, dia besar. Lukisan berskala tu besar. Kalau kita dapat 1 per 2 atau pecahan lah. Kira kurang daripada 1 kan pecahan. 1 per 3 ke 4 per 5 ke, maksud dia lukisan berskala tu lebih kecil. Tak sampai 1. Okay, so kita buat cara ni 1 dengan cara ni 1. Kita set terus. Objek biar dapat 1. Ni senanglah ni. Objek dia. Okay. Yang ni 1 per 2. Yang ni skala senang. Okey, kita pergi kepada soalan. Kalau awak tak, kalau awak nak salin, lepas tu tak siap lagi, boleh bagi tahu ya. Bagi tahulah sekejap nak salin bahagian atas, bagi tahu. Okey. Skala. Contohkan, tentukan skala yang digunakan dalam bentuk satu nisbah n. Satu nisbah n. Tentukan, dia nak dalam bentuk nisbah lah ni. Dalam bentuk nisbah kan. Dia tak nak dalam pecahan, dia nak dalam nisbah. Okey, satu nisbah n. Satu nisbah n maksudnya objek tu satu, lukisan besar tu n. Dia dah letakkan macam ni kan, objek tu satu nisbah n. Objek satu lukisan berskala n. Okey. So kalau kita tengok nombor satu ni, dia kita ambil satu sisi je lah. Ambil satu sisi yang dia bagi 10 dengan 5 kan. Okey. So kita buat 10 objek nisbah 5. 10 nisbah 5. So awak kecikkan dia. Macam mana nak kecikkan dia? Jadikan objek ni satu. Jadikan objek ni satu. So 10 kena bahagi dengan 10 lah kan. Bahagi dengan 10. Atau nak awak nak buat per sini pun boleh. Okay. Bahagi dengan 10. Okay. 10 bahagi 10 dapat 1. 5 bahagi 10. 5 per 10. Atau apa? 1 nisbah 1 per 2. Okay. So tulislah. Jadi kita tahu yang ini adalah objek, yang ini adalah lukisan berskala. Jadi bila kita nampak skala ni, kita tahu lukisan dia akan lebih kecil daripada objek. 1/2. Lukisan dia akan lebih kecil daripada objek. Kita set objek tu sebagai satu terus. Okey, boleh sambung buat nombor 2 hingga nombor 5.
Sekejap ya. Sekejap. Saya rasa saya tertukar ya. Minta maaf. Oh, saya minta maaf. Dia kalau saya tengok dekat sini mana-mana rujukan pun dalam buku teks sekalipun dia bagi tahu lukisan berskala tu yang kena satu. Lukisan berskala yang kena satu. Oh, saya lukisan berskala kena satu. Macam tu pening lah sikit. Kalau cara saya ni senang faham. Okay, tak apalah, kita ikut apa yang diberi dalam buku teks yang awak belajar silibus awak lah kan. Saya minta maaf tadi. Abaikan ya, balik tadi. Kita start semula. Yang untuk kita nak buat dalam bentuk nisbah. Okay. Dalam bentuk nisbah. So, kita kena buat satu nisbah N kan. Satu nisbah N. Okay. Satu tu untuk lukisan berskala. N untuk objek. Dia mesti macam ni. Lukisan berskala tu satu, N untuk objek. So kalau 10, satu nisbah N kan? Satu nisbah N. So 5 nisbah 10 lah. Satu nisbah N. 5 nisbah 10. So dekat sini, 5 bahagi dengan 5. Kena bahagi dengan 5 supaya kita dapat 1. 5 bahagi 5, 1. 10 bahagi 5 dapat 2. 1 nisbah 2 lah. Okey, tak maaf tadi. Dia yang tu je silap. Lukisan berskala tu memang kena 1. Okay, betul lah. Dia kena lukisan berskala kena satu sebab dia contoh macam kita nak tengok lukisan kita lah. Kita bukan nak tengok objek, kita nak tengok lukisan kita. Kita nak tengok lukisan kita contoh. Kat sini 5 cm. So 5 cm tu satu. Daripada satu pergi ke 5 dia darab dengan 5. Jadi kita boleh nampak gambaran objek sebenar. Daripada 5, 1 nisbah 2 kan. So 1 ni akan jadi 5. So kita akan tahu 1 jadi 5 darab 5. 2 kena darab 5 juga dapat 10. So kita dapat gambaran objek dia adalah 10. Macam itulah dia kena lukisan berskala dulu yang 1 tu. Sebab apa kita kan contohlah peta dunia kan, peta Malaysia lah dulu. Peta Malaysia. Kita pun tak tahu yang sebenarnya macam mana. Objek yang sebenarnya kita tak tahu macam mana. Jadi kita boleh nampak dalam lukisan je. Okey, yang lukisan tu lah yang kita nampak. Okey, 1 cm sebenarnya mewakili 30,000 km. Contoh. 1 cm ialah sebenarnya 30,000 km. Jadi kita tengok kepada lukisan kita tu. Lukisan kita tu yang satu. Okay, samalah nombor dua pun. Dua ni lukisan berskala kita 20. Satu nisbah N. So 20 nisbah 10 lah.
20 ni sebah 10. Okey, bahagi supaya dia jadi 1. Ha, kena bahagi apa? Bahagi 20 lah kan. 20 bahagi 20 dapat 1. 10 bagi 20, 10 per 20. Ataupun 1 nisbah 1 per 2. Okey, ha, betul dah ni. Okey, Amirun baiki ya, nombor 2 dengan nombor 4. Ni yang lain, kalau sempat hantarlah jawapan tu. Jangan tunggu akhir kelas. Akhir kelas pun saya nak minta hantar juga. Nombor 4. Nombor 4 pun sama. Pilih salah satu sisi. Ni lukisan berskala nisbah. Lukisan berskala nisbah objek. Lukisan berskala ni ambillah 12 nisbah 4. Lukisan berskala nisbah objek. 12 dengan 4 ke? Ataupun 6 dengan 2 ke? Lepas tu lukisan berskala ni pastikan jadi 1. Nak bahagi apa jadi 1? Nak bahagi berapa? 12 kena bahagi dengan 12 juga. So 4 bahagi 12 dapat apa? Dua belas bahagi 12.
4 bahagi 12. So, 12 bahagi 12, 1. 4 bahagi 12, 1 per 3. Ha, macam itulah. Okey, jadi kat sini kita satu nisbah N, satu ni untuk lukisan berskala kan. Yang N, N ni untuk objek. Okey, jadi kat sini lukisan berskala mesti satu, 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 semua satu. Mesti satu. Objek tu, okey, dia adalah sama ada besar daripada satu ke atau kecil daripada satu. Okey, so awak tengok refer kat sini. Kalau n dia, sini kan, kalau n dia besar daripada satu. N tu objek kan? Jadi bila objek besar daripada satu, maksudnya objek dia lebih besar daripada satu. Okey, objek dia lebih besar lah. Okey, objek dia lebih besar. Maksudnya lukisan berskala lebih kecil. Lukisan berskala lebih kecil. Itu yang pening sikit kalau buat macam ni. Tapi tak apalah, guna je lah. N tu lebih besar daripada satu, maksudnya N tu objek. So, maksudnya objek tu yang lebih besar. Objek yang lebih besar. So, betul lah, lukisan berskala lebih kecil. Objek yang besar, lukisan berskala lebih kecil. Okey, dekat sini, apabila N besar daripada satu, maksudnya objek dia besar. Objek lebih besar. Kalau N dia kecil daripada satu, N tu objek. So, N, objek dia akan kecil. Lebih kecil daripada lukisan berskala. Maksudnya lukisan berskala lebih besar. Itulah. Okey, N sama dengan 1, maksudnya sama saiz. Objek dengan lukisan berskala sama saiz. Tu je. Cuba perhatikan yang awak buat tu. Betul ke tak? N besar. Besar kan objek? Lukisan berskala lebih kecil. Okay, N kecil. Objek kecil, lukisan berskala lebih besar. Yang ni kita dapat apa? Satu ni sebab apa? Objek lebih kecil ke lebih besar? 6-6. Oh, 6-6. Satulah kan? Okey, sini objek lebih kecil. So, betul lah kan? Objek lebih kecil. Lukisan berskala lebih besar. Okey, yang ni. N dia mesti lebih besar. Maksudnya
besar daripada satu lah. Lukisan besar lebih. Kena besar daripada satu. Zarfan ya. Besar daripada satu. Nih. Okey, Farhana. Bagus. Betul. Nanti aku hantar juga muka surat yang sebelumnya. Okey, kita tengok untuk muka surat seterusnya pun samalah ya. Tentukan skala yang digunakan dalam bentuk satu nisbah N. Tentukan skala yang digunakan dalam bentuk satu nisbah N. So, satu ni mesti lukisan berskala. N ni ialah objek. N mesti objek. Okey, jadi dekat sini kita nak tahu skala kan. Ni panjang jalan kira dia. Okey, saya pendekkan cara saya. Okey, lukisan berskala. Kita tengok kat sini. Satu petak berukuran 2 cm. Okey, saya ambil petak kat sini lah. Senang. Okey, untuk lukisan berskala. Dekat sini kiranya 2 cm lah kan. So kalau objek satu petak 1 cm. Kat sini jadi 1 cm lah kan. Okay, so lukisan berskala. Daripada 2 nisbah 1. 2 tu mesti bahagi dengan 2 kan. 1 pun kena bahagi 2. So 2 bahagi 2 1. Dapat 1 nisbah 1 per 2. So dapatlah ni. Inilah jawapan dia. Lagi pendek. Kan? Apa nak panjang-panjang? Nak buat bahagi dua macam ni pun boleh. Ataupun macam yang saya tunjuk tadi. Buat kurungan bahagi dua. So dia fahamlah tu. Okay. So nombor satu ni awak ambil lukisan berskala dululah. Pastikan tengok yang ni. Ni satu petak 2 cm. Nak ambil yang mana? Jangan ambil yang menyerung. 2 cm tu untuk yang lebar ni. Panjang dengan lebar. Bukannya yang menyerung. Kan 2 cm. Yang lebar ni. So tengoklah mana sudut yang mana sisi yang sepadan. Mana sisi yang sepadan. Kalau kita tengok bentuk ni. Bentuk yang sama. Cuma dia putar. Dia berputar. Kan? Daripada objek kepada lukisan berskala ni, dia berputar sikit. Jadi kita kena tengok sisi yang sama. Mana sisi yang sama? Kalau yang ni, so mana sisi dia yang sama dengan dia? Sini kan? Ataupun nak ambil yang ni pun boleh. Sama dengan yang ni. Okay. So buat cara ni. Lukisan berskala kena ni berapa? So jadikan dia satu. Okey, so tulis. Oh, yang ni. Oh, yang ni tak syak ni. Okey, ambil je lah. Kalau untuk nombor dua. Nombor dua. Ke maksud dia satu ni eh? Yalah kot satu ni. Bukan objek ni saja kan? Sini 1 cm, sini 0.5 cm. Okey, tak apa. Awak anggap je objek ni
dia berubah secara lukisan berskala nisbah dengan objek. Lukisan berskala awak ambil 0.5 nisbah 1. 0.5 nisbah 1. Okey, so lukisan berskala ni bahagi dengan apa? Okey, dapat 1 nisbah apa? Macam tu je. Okey. Nombor dua, okey. Untuk nombor dua, semula. Nombor dua ni awak ambil yang kurang kat sini je lah. Sebab dia tak ada kurang tepat ni. So, awak assume gambar rajah ni, objek, so dia kecilkan macam ni. Daripada 1 cm kepada 0.5 cm. So, lukisan berskala dia ambil je yang ni. Nisbah 1. 0.5 nisbah 1. Okay, terus bahagi jadikan lukisan berskala tu 1. Okey, boleh. Teruskan sikit lagi.
Okey, nisbah. Awak tulis nisbah. Nisbah tu awak tulis tanpa unit kan? Awak tulis 0.5 nisbah 1, 1 nisbah 1 per 2 ke, 1 nisbah 2 ke, 1 nisbah 1 per 3 ke. Maksudnya awak tulis tu tanpa unit dah kan? Jawapan akhir tu awak hilangkan unit. Dia memang macam tu. Nisbah masa awak belajar masa form 1 pun, awak tulis nisbah tu dalam tanpa unit lah. Kita tak boleh tulis 1 cm nisbah 2 cm. No, tak boleh. Okay, kita tulis 1 nisbah 2. Macam tu je. Ni adalah skala dah ni. Cara tulis nisbah macam ni. Bukannya ada unit. Okay. Tapi yang penting jugalah unit tu kita bila kita nak dapatkan jawapan akhir ni kita kena samakan unit dulu. Untuk dapatkan jawapan akhir ni kita kena samakan unit dulu. Contohlah kan. Contohlah awak dapat 10 cm nisbah 100 kilometer. Meter lah meter. 10 cm bersama 10 cm nisbah 100 meter. Ini yang awak tengok daripada apa tu? Daripada gambar rajah ke kan? Tak, unit dia dibagi tak sama. Ni katakanlah dibagi tak sama kan? Okey, jadi yang awak perlu buat dulu ialah samakan unit dulu. Dalam buku ni dia tak bagi, so saya bagi tahulah. Samakan unit dulu. Bila samakan unit, okey 10 cm nisbah 100 m. Nak tukar kepada apa? Salah satulah. Nak tukar ke cm boleh, nak tukar ke meter pun boleh. Salah satu. Katakanlah saya tukar kepada cm. Saya tukar kepada cm. So dia jadi 10 cm. Ingat tak? 1 meter bersamaan 100 cm kan? So kalau 100 meter, okey, so darab bahagi 100 darab dengan 100 lah bahagi 1. Dapat 10 betul ke 10,000. 10,000. 10,000 cm. Okey, 10,000 cm. Kat sini barulah kita buat nisbah 10 nisbah 10,000 bahagi, so sini bahagilah. Bahagi berapa? Bahagi 10, 1 nisbah 1,000. Macam tu. Okey, kalau dapat unit tak berbeza mesti samakan unit dulu. Kalau unit berbeza ni. Datanglah soalan macam mana pun. Nak buat nisbah, kalau unit berbeza, kena samakan unit dulu. Okay. Contohlah, kalau ada soalan, lukiskan peta. Lukis, okey, lukisan berskala tu. Lukiskan peta. Lukiskan peta sungai sepanjang. Lukiskan peta sungai sepanjang 10 cm. Panjang sebenar, dia bagi tahulah panjang sebenar sungai ialah 2 kilometer. Ingat, lukiskan peta sungai
peta sungai tu, apa ni, lukisan berskala tu 10 cm. Panjang sebenar sungai ialah 2 km. Kita nak cari skala. Kita nak cari skala. Satu nisbah N lah kan? Skala ni. Satu nisbah N. Satu ialah lukisan berskala. Okay, so cara kita buat lukisan berskala 10 cm. Nisbah 2 km. Okay, so samakan unit dulu. 10 cm. 2 km, 2 km, 1 km bersamaan 1,000 meter. Kan? So kalau sat. Macam inilah. Kilometer tukar ke meter, tukar ke sentimeter. Kilometer, 1 km nak tukar ke meter darab dengan 1,000 kan. 1 km sama dengan 1,000 meter. Daraplah makin banyak kan. Meter ke sentimeter. 1 meter bersamaan 100 cm. Okey, darab 100. Okey, jadi kat sini daripada kilometer nak tukar ke sentimeter. Darab 1,000. Darab 100 lah, 2 kali. Okey, 2 darab 1,000. Darab 100. Nah, ni sentimeter dah ni. Okey, so 10. 2. 200,000 sentimeter. Ha ni kan. Okey, so dah sama unit dah. So padam unit. Okey, kita pun buatlah bahagi 10. Lukisan berskala 1 nisbah 20,000. Macam inilah. Contoh. Okey, boleh salin contoh soalan. Apa-apa yang kita buat, kena samakan unit dulu. Okey. Kita tengok muka surat 49. Cepat tak salin? Awak tengok muka surat 49, boleh cuba buat dulu. Tengok contoh dulu tak apa. Sementara tunggu kawan siap salin yang ni. Okey. Okey, kita tengok soalan seterusnya muka surat 49. Hitung skala yang digunakan. Okey, tengok pada contoh. Jarak sebenar di antara sebuah perpustakaan dengan sebuah pejabat pos ialah 180 meter. Jarak sebenar perpustakaan dengan pejabat pos. So di atas peta, jarak dua bangunan tu ialah 18 cm. Okey, nampak tak? Lukisan berskala tu yang atas peta lah 18 cm. Ni lukisan berskala. Ni adalah lukisan sebenar. Objek tu. Lukisan sebenar kan. Okey. Jadi kita ambil lah. Ambil lukisan berskala 18 cm. Tulis dulu tak apa. Nisbah 180 meter. Samakan unit dekat sini. Samakan unit. 1 meter bersamaan 100 cm. So kalau 180 meter, daraplah.
Kalau silang macam ni darab. Yang atas ni bahagi. Okey, so 18 cm nisbah 180 darab 100. Okey, so 18 nisbah 18,000. 18 nisbah 18,000. Okey, so 18 ni bahagi dengan 18 lah. Dapat 1 nisbah 1,000. Okey, kita guna nisbah je senang. Okey, boleh buat yang ni. Panjang lukisan berskala. Panjang sebenar 25 meter. Samakan unit dulu. Yang B pun boleh cuba buat. Awak guna cara saya lah, senang nisbah. Okey. Guna cara saya senang. Bagi saya senang yang nisbah tu lah. Kita nampak, kita apa ni? Sebab saya kan, saya selalu kalau belajar ke apa, saya nak mudahkan
kalau banyak-banyak jalan kira, saya jadikan satu je form, satu je jalan kira. Macam contoh yang ni lah, kalau kita tengok contoh dia kan, ada dua step, skala pecahan dengan skala nisbah. Jadi saya, dah kan jawapan tu memang kita kena tulis dalam nisbah. Jawapan kita kena tulis dalam nisbah. So, kita semua jalan kira kita buat nisbah je senang. Semua jalan kira buat nisbah je senang. Bagi saya lah. Tapi kalau awak nak tiru tak ada masalah lah. Lagipun mudah ingat. Bila kita ingat satu je lagi senang lah kan. Kalau nak ingat dua, mungkin lagi complicated lepas-lepas ni. Okay, B. Cuba tengok B. Okay, tengok B dulu. Sebab masa dan Abi dah ni. B eh, selesaikan. Contoh. Cuba tengok contoh dulu. Sebuah peta dilukis dengan skala 1 nisbah 400,000. Hitung panjang sebenar. Soalan dia nak hitung panjang sebenar. Ni skala. Hitung panjang sebenar dalam kilometer sebatas sungai yang panjangnya 3.5 cm pada peta. 3.5 cm pada peta. Maksudnya dia bagi skala dan dia bagi panjang lukisan. Lukisan berskala. Yang ni adalah lukisan berskala kan? Okey, jadi kita terus lukisan berskala kita bawa skala dulu sebab kita tahu skala kan. Kita bawa skala dulu. Satu nisbah 400,000. Okey, kita tukar, kita nak pergi ke objek dengan lukisan berskala. Satu ni lukisan berskala kita jadi 3.5 kan. Daripada 1 jadi 3.5. So kita nak tahu apa kat sini. Macam ni kan. Okay. So back kepada cara saya tadi. Cara saya tahu sekejap. Okay, betul. Betul dah. Sorry. Back kepada jalan kira saya tadi. Yang mana saya kata bila silang, darab, bila atas bawah ni bahagi kan. Jadi kat sini, kalau kita nak tahu kat sini berapa panjang sebenar sungai. Okey, kita pun daraplah. 3.5 darab 400,000 bahagi 1. Bahagi 1. So saya tak tulislah bahagi 1, so tak ada. Samalah. 3.5 darab 400,000. Okey. Dapat 1400 sentimeter. Okey, ingat kita dapat tu dalam sentimeter kan, sebab unit kat sini sentimeter. 3.5 sentimeter. Sini pun mesti dapat sentimeter lah. Lepas tu kalau nak tahu panjang sebenar dalam kilometer, baru kita nak tukar, baru boleh. Ni kita dah dapat kan, ni adalah lukisan sebenar. Sebelah kanan ni lukisan sebenar ni kan. Ni adalah yang sebenar, punya sebenar. Ni dalam skala dia, ni yang sebenar dia. Dalam cm. Okey, so nak tukar kepada kilometer. Yang ni apply lah yang kita belajar. 400,000 daripada 1 cm. Macam mana nak tukar ke kilometer? Okey, bahagi dengan. Okey, macam ni. 1 meter 100 kan. 1 meter 100. Okey, so bahagi dengan 100. 1 kilometer sama dengan 1000 meter. So bahagi lagi 1000. 1000 tu dekat bawah lah. 100 darab 1000 kat bawah. Maksudnya yang ni bahagi dengan 1000. Yang ni juga bahagi dengan 1000. Bahagi 100 bagi 1000. Sorry. Okey, so dapatlah 1.4 kilometer.
So saya buat dalam satu, saya gabung terus. Saya gabung terus dalam apa? Dalam nisbah. Dalam nisbah. Daripada saya buat satu-satu persamaan macam ni, saya gabung terus. Satu nisbah 400,000. 3.5. So saya apply yang mana sila silang tu darab bila atas bawah tu bahagi. Yang bawah kena bagi atas. So yang ni darab. Nak bahagi dulu pun boleh. 3.5 bahagi 1 darab 400,000. Dapat yang ni dalam sentimeter. So tukar unit je lah. Okay, boleh je kan? Simple. Okay, kalau awak tengok kat sini pun boleh. Oh, yang ni ditukar unit dulu. Ditukar yang skala. 400 cm kepada 4 km. Tak apa je, boleh je mana-mana. Tapi tak prefer yang ni lah. Tak prefer sebab dia tukar. Dia tukar masa dalam nisbah. Yang tu macam tak okey sikit lah. Tukar waktu dalam nisbah. Okey, boleh faham kan? Cuba buat nanti ya, nombor 1 dengan nombor 2. Saya nak bagi homework tu muka surat 49 dengan 50. So nak minta dengar lagi sekali muka surat 50. Homework ni kalau awak tak boleh nak buat, bagi tahulah saya eh. Bagi tahu saya. Saya tak faham lagi nak buat, tolong bagi tahu. Jangan jangan tak buat, jangan tak hantarlah. Jangan tak buat, jangan tak try buat pun. Kalau tak tahu nak buat, okey bagi tahu saya. Okey, muka surat 50. Arif melukis semula sebuah poster segi 4 tepat dengan skala 1.1:3. Okey, dia dah bagi skala ya. Panjang sebenar poster 30 cm. Okey, dia dah bagi lukisan sebenar. Lepas tu berapakah panjang dalam cm poster yang dilukis? So dia tanya lukisan berskala. Okey, dia tanya lukisan berskala. Skala dia dah bagi. Okey, yang ni dia dah bagi skala. 1:3. Dekat sini panjang sebenar dia bagi. Panjang sebenar sebelah kanan kan? Daripada 3 jadi 30. Okey, 1 ni tak tahu berapalah. Yang berapa kan? Okey, so awak sama macam tadi. Yang atas ni bahagi yang silang ni dia darab. Dia apa ni, dia samalah macam kita buat darab silang tu. Macam persamaan bila kita ada per kan. Kita darab silang kan. Sama wak, sama je. Okay, so kat sini 30 nak bahagi 3 dulu pun boleh. Nak darab 1 dulu pun boleh. 30 bahagi 3, 10. Nisbah 30. Dah siap. So tulis baliklah 10 cm. Kalau kat sekolah tak pernah ajar,
saya ajar ni, yang ni, teknik ni. Saya guna daripada lama lah, memang daripada sekolah dulu saya suka guna teknik ni. Nak tukar unit ke, nak tahu persamaan-persamaan ke apa, suka macam tu. Atas, kita ingat atas bahagi yang silang ni macam ni darab. Okay, so saya rasa boleh je buat ni nombor 1, 2, 3, 4 ni. Lebih kurang je lah. Dia akan tanya, dia tanya salah satu. Sama ada nak cari skala, ataupun nak cari panjang sebenar, ataupun nak cari lukisan berskala. Ha, lukisan sebenar ke, lukisan berskala ke, atau skala. Ha, tiga benda je yang nak cari. Okay, boleh faham? Okey, saya rumuskan dekat sini yang kita dah belajar hari ini, lukisan berskala. Lukisan berskala 1 nisbah N, di mana 1 ni adalah lukisan berskala yang dalam peta lah. Okey, N ni untuk lukisan sebenar. Objek ke, lukisan sebenar ke, macam itulah. Okey, 1 nisbah N. Okey, bila kita nak tulis, N ni. N kalau dia lebih besar daripada 1, maksudnya lukisan sebenar lagi besar lah kan. Lukisan sebenar dia lagi besar. Lebih besar. So bermaksud lukisan berskala lebih kecil. Kalau N dia lebih kecil daripada 1, kita faham lukisan sebenar. N tu lukisan sebenar kan? So lukisan sebenar dia lebih kecil. Jadi apa maksudnya? Lukisan berskala lebih besar. Macam tu je. Satu lagi, bila N sama dengan 1. Okey, N sama dengan 1. Lukisan sebenar dan berskala sama saiz. Tiada perubahan lah. Ada perubahan, okey. Okey, untuk nak tulis skala ni kan. Skala ditulis dalam bentuk nisbah. So nisbah ni, syarat dia masa form 1 belajar, syarat dia mesti unit yang sama. Mesti unit yang sama. Lepas tu kita, bila kita nak tulis tu kita buanglah unit dia. Cuma kalau kita nak tulis tu mesti pastikan sama dulu. 2 cm nisbah 10 cm. Lepas tu barulah kita tulis 2 nisbah 10. Contohlah kan 2 cm nisbah 10 cm. Okay, so 2 nisbah 10. Macam tu. So barulah kita bahagi. 2 bahagi 2, 1. 10 bahagi 2, 5. Macam tu. Okay. Lepas tu apa lagi? So soalan dia boleh tanya. Soalan selalunya berkaitan. Yang salah, menghitung skala. Yang kedua, menghitung lukisan berskala. Ataupun boleh jadi dia nak menghitung lukisan sebenar. Dia duk main ulang-ulang yang sama je. Okey. Guna je nisbah, nak cari yang mana, nak cari sebelah sini ke, nak cari sebelah kanan ke, nak cari skala ke. Okey.
Alright. Ini skala. Okay, saya bagi tulis kat sini. Ini adalah skala. Ini adalah panjang apa ni lukisan berskala. Yang sebelah kanan adalah lukisan sebenar. Okey, ada apa-apa nak tanya ke? Faham eh? Saya rasa tadi macam kurang faham sikit. So bila dah buat latihan banyak-banyak ni macam dah rasa macam dah 100% faham ke macam mana? Okey, cuba rate sekejap daripada 1 hingga 10 setakat mana? 9 ke atau boleh bagi 10 per 10? Tujuh lagi. Lapan, lapan, okey. Okey, tak apa. Nanti awak ulang tengok video ni. Ulang tengok video ni. Terutamanya tiga step nak kira tu lah kan. Bila silang-silang step ni ni. Nak berkaitan nak kira lukisan berskala ke, lukisan sebenar ke. Muka surat 49 hingga 50 ni. Tu je. Yang depan-depan, okey jangan risau. Tenang je. Cumanya. Kena ini. Satu ni lukisan berskala. Lukisan N sebenar. So kalau 4 ni sebah 10. 4 bahagi 4 lah. 10 kena bagi 4. Sebab nak dapatkan satu, sini nak dapatkan apa? Okey. Okey, tak ada apa-apa dah. So, jumpa minggu depan hari Jumaat waktu yang sama. Okey, Assalamualaikum.